Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahul qawli, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Yang dikasihi lagi dimuliakan pengurusi berserta ahli tangkuasa Lembaga Surah Al-Husna, barisan tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, Noja dan siak kita, kepimpinan masyarakat setempat, tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat, rakan-rakan sidang jemaah Maghrib yang dikasihi sekalian. Ya Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan kasih dan sayang daripada Allah, kita masih lagi diberi peluang untuk kita dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita ini. Nadi-nadi kita masih lagi berdenyut, darah kita masih lagi mengalir, nafas kita masih lagi terus turun dan naik. Kita masih lagi dapat menatap wajah anak-anak yang kita sayang. Kita masih lagi dapat menatap wajah isteri, wajah suami, ibu ayah, adik-beradik, rakan-rakan yang kita kasihi. Kendati demikian, ada di antara kita sudah tak dapat lagi menatap wajah ibu, kerana ibu sudah pun dijemput pulang oleh Allah. Ada di antara kita sudah tak dapat menatap wajah ayah, kerana ayah sudah kembali ke rahmatullah. Ada antara kita dah tak dapat menatap wajah abang, kakak, adik, kerana ada di antara adik-beradik kita sudah pun dijemput ke pangkuan ilahi. Inilah kehidupan tuan-tuan dan puan-puan. Hakikatnya kita juga sedang menunggu giliran. Satu hari kita juga pasti akhirnya akan dijemput pulang oleh Allah. Satu hari akan tiba dalam kehidupan saya dan kehidupan tuan-tuan dan puan-puan, di mana akhirnya kita juga akan dimandikan orang, kita akan dikafankan orang, kita akan disembahyangkan orang, kita akan diusung ke tanah perkuburan, kita akan ditinggalkan di dalam tanah bersendirian. Dan saat itu makin lama makin dekat dengan kita, bukan makin lama makin jauh daripada kita. Kita hanya tahu tarikh lahir, kita tidak tahu tarikh mati kita. Mungkin malam ini malam terakhir kita, mungkin minggu ini minggu terakhir kita, mungkin bulan ini bulan terakhir kita, mungkin tahun ini tahun terakhir kita. Mungkin juga kita hidup 10 tahun lagi, 20 tahun lagi. Yang jelas, kita makin lama makin dekat dengan saat kematian, bukan makin lama makin jauh. Maka bila kita masih lagi hidup, bermakna Allah masih lagi memberi kita peluang untuk kita memperkemaskan persiapan kita, perbekalan kita, persediaan kita, sebelum kita dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi dengan semangat itu, marilah sama-sama kita teruskan siri kuliah maghrib kita ini, dan marilah kita mulakan dengan membaca suratul Fatihah, dan kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, mereka-mereka yang meneruti sahabat hingga hari kiamat. Tidak ketinggalan kepada kedua ibu dan ayah kita, guru-guru kita, para pemimpin, para pimpinan, para ulama kita, seterusnya kepada umat Islam yang lain, waimah yang masih hidup maupun yang telah mati. Khusus kepada pengarang kitab kita, kitab yang berjudul Kepentingan Penghayatan dan Natijah Ingat Maut, yang mana pengarangnya adalah Hadrat Syekh Maulana Muhammad Zakaria rahmatullah alaih. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan ilmu beliau melalui kitab beliau yang kita jadikan sumber rujukan untuk kuliah kita ini, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baiklah, alhamdulillah. Tuan-tuan, kita sebenarnya telah bercuti agak lama, panjang, dan ini merupakan kuliah kita, kuliah saya lah di sini, kuliah yang pertama kan selepas PKP kita ni. Baik, ada tak yang mencatat di mana kita berhenti? Dulu Cik Zawawi kita selalu dia update saya lah kan bila nak mula kelas. Ada yang mencatat ke? Ada? Tak ada ya? Baiklah, so mengambil keberkatan kitab ini, saya akan ambil satu daripada bab ini, tapi nanti saya akan cek lah dengan mungkin Cik Zawawi kot, sebab dia biasa update saya. Nanti kita akan tengok nanti dan kita akan sambung. Cuma untuk pengisian malam ni kita ambil satu bab, iaitu bab yang kelima, yang mana tajuk besarnya adalah maksud dihantar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita melihat kepada kehidupan kita di atas dunia ini, kita kena jelas tiga perkara. Pertama, siapa kita, who we are. Dan yang kedua, mengapa kita berada di atas dunia ini, untuk apa. Dan yang ketiga, kita kena jelas jawapan untuk soalan kita nak pergi mana sebenarnya. What is our end? Akhirnya kita nak ke mana? So, tiga soalan ni sangat penting, tuan-tuan. Kerana ibaratnya macam kita berada di tepi laut. Bila kita berada di tepi laut, apa yang kita nampak? Ya, kita nampak laut, kita nampak pasir, kita nampak pokok kelapa. Tetapi kalau satu orang nelayan, dia berada di laut, dia nampak apa, tuan-tuan? Dia nampak rezeki, dia nampak ikan, nampak udang, nampak ketang, nampak sotong. Tapi kalau satu orang engineer petroleum pergi laut, dia nampak apa? Dia tak nampak ikan, dia nampak minyak. Satu orang penyelam batu mutiara pergi laut, dia nampak apa, tuan-tuan dan puan-puan? Dia nampak batu mutiara. So who you are determine what you get. Who you are determine what you see, and what you see akan membawa kita kepada apa yang kita akan dapat dan kita akan bawa balik.
Jadi penting sebenarnya di sini untuk kita jelas 3 soalan tadi, supaya kita tidak tersasar, supaya kita tak terkeliru, supaya kita tak tersalah, ya tuan-tuan. Baik, mari sama-sama kita lihat apa yang cuba diangkat ke permukaan oleh penulis mulai bab ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi, dialah Tuhan yang khalaqa, yang telah menjadikan, al mauta, mati, wal haya, dan hidup. Untuk apa? Liyabluwakum, untuk uji kamu, ayyukum, siapakah di antara kamu, ahsanu, yang terbaik, amala, amal. Jika kita fikir, yakni kita merenungi sedalam-dalamnya akan ayat di atas, maka kita akan faham apakah maksud yang sebenarnya. Dia yang memiliki segala kerajaan, dialah yang berkuasa atas segala sesuatu mengikut ketentuannya. Dialah menghidup dan mematikan seseorang untuk menguji siapakah yang membuat amal kebaikan dan amal kemungkaran ketika hidup di dunia sebelum tibanya maut. Maksud atau tujuan Allah menciptakan jin dan manusia adalah semata-mata untuk beribadat kepadanya. Segala rupa bentuk kenikmatan dan kesenangan yang ada hanya bertujuan sebagai untuk diambil faedah daripadanya untuk keperluan, dan selebihnya tersimpan di dalam khazanah Allah atas maksud dapat manfaat kebaikan di akhirat. Baik, mari sama-sama kita lihat apa yang kita boleh angkat ke permukaan daripada apa yang dinukilkan oleh pengarang pada 2 perenggan ini dahulu. Kalau ada masa kita sambung nanti pada perenggan yang berikutnya. Ya, menurut pengarang, jika kita lihat balik kepada ayat ini, tuan-tuan, dia jelas Allah menegaskan bahawa Allah lah yang menghidup dan mematikan. Dialah yang menghidup dan yang mematikan. Tapi saya secara peribadi, saya lebih melihat ayat ini, kita lihat dimulakan bukan dengan hidup dan mati, kan? Tapi dimulakan dengan mati dan hidup. Allah yang menjadikan mati dan hidup. Liyabluwakum, untuk uji kamu. Jadi yang pertama kita lihat, mati dan hidup ini adalah ujian. Jadi mati itu sendiri adalah ujian, hidup adalah ujian. Jadi maknanya bila ujian, ada orang yang berjaya, ada orang yang gagal dalam ujian. Sebila satu orang itu berjaya dalam ujian, mati, ini satu orang yang tahu dia akan mati dan dia membuat persiapan. Dia membuat persiapan, perbekalan, persediaan sebelum matinya. Nah, ini orang yang berjaya dengan ujian kematian. Tetapi kalau satu orang dia tahu dia akan mati, tapi dia masih lagi leka dengan dunia, masih lagi sibuk dengan dunia, masih lagi sibuk dengan kelalaian, kealpaan, masih lagi sibuk dengan dosa dan maksiat, maka orang ini orang yang gagal dengan ujian mati. Dalam suasana kita berhadapan dengan COVID-19, tuan-tuan, apakah natijah yang paling besar? Ya, mati. Sana sini kita lihat berlaku kematian dalam jumlah yang luar biasa. Dalam jumlah yang luar biasa. Kita hari-hari kita lihat, kita diupdate dengan berapa orang yang mati.
Kita juga kadang-kadang lihat dalam kita punya grup WhatsApp kita, alumni sekolah ke universiti dan sebagainya, kita dimaklumkan kawan kita mati, kawan kita sini mati, ada kawan kita yang sedang ditidurkan, ada yang dalam keadaan stage 4 dan sebagainya. Bila stage 4 ditidurkan dalam minda apa tuan, mati. Kita dikhabarkan ada artis mati, isteri artis mati dan sebagainya. Maknanya mati itu dekat dengan kita. Tetapi kalau kita tidak ambil manfaat daripada peringatan mati ini, kita masih leka, lalai dengan dunia, masih bertangguh-tangguh untuk membina ketaatan kepada Allah, bermakna kita adalah orang yang gagal dengan ujian mati. Kemudian Allah kata hidup, allazi khalaqal mauta, Allah yang jadikan mati, kemudian Allah yang jadikan hidup. Hidup ini juga adalah ujian. Dalam hidup ini kita berbagai keadaan, ada berbagai keadaan, ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang sihat, ada yang sakit, ada yang berpendidikan tinggi, ada yang tidak ada pendidikan, ada yang sempurna tubuh badannya, ada yang cacat. Ini semua ujian. Sebab itu kita lihat, kaya miskin itu bukan makna berjaya gagal. Bukan makna orang kaya berjaya, orang miskin gagal. Bukan bermakna orang berpangkat berjaya, yang tak ada pangkat gagal. Bukan. Kerana hakikatnya kaya miskin, pangkat, harta, kelulusan ni semua ujian. Maknanya orang kaya Allah uji dengan kaya, orang miskin Allah uji dengan miskin. Jadi ada orang kaya yang berjaya, ada orang miskin yang gagal, ada orang kaya yang gagal, ada orang miskin yang berjaya. Jadi bagaimana orang kaya itu berjaya? Bila Allah uji dia dengan kekayaan, dia menggunakan kekayaan tadi sebagai tools, sebagai asbab untuk dia bertambah dekat dengan Allah. Dia kaya, tapi dia gunakan harta yang melimpah ruah itu untuk membina akhiratnya. Dia mampu untuk menjaga solat dengan baik, ya, tak cukup yang fardu, dia buat yang sunat. Ada masa untuk dia baca Quran, berzikir, ada masa untuk dia mentakrubkan diri pada Allah dalam keadaan sunyi sepi, di sepertiga malam bertahajud di hadapan Allah. Dia kaya, subhanallah. Hartanya diinfakkan, diwakafkan, disedekahkan, dihadiahkan, subhanallah, kepada orang-orang yang memerlukan. Maka mereka orang kaya yang berjaya dalam ujian kekayaan. Tapi sebenarnya kalau dia kaya, dengan kekayaan tadi dia menjadi lupa pada Allah. Dengan kekayaan tadi menyebabkan dia leka dengan dunia. Dengan kekayaan tadi dia sibuk dengan dosa dan maksiat. Dia ada duit, penting jadi saja apa yang dia nak, ya kan? Dia boleh order, dia nak berzina, dia telefon, ya. Masya Allah, na'udzubillah, tuan-tuan, ya. Maknanya orang ini orang yang gagal dengan ujian kekayaan. Semayang dia tak kisah, tak ada masa nak salat, tak ada masa. Tak usahkan yang sunat, tuan-tuan, ya, yang wajib pun dia tak jaga. Tak usahkan yang malam, tahajud tu dia tak buat, siang pun dia tak kisah salat, sibuk dengan dosa dan maksiat. Jadi orang ini orang yang gagal dengan ujian kekayaan. Itu juga miskin. Miskin itu bukan makna gagal, bukan makna bila miskin dia gagal, bukan. Miskin tu ujian. Berapa ramai kita lihat asbab COVID-19 ni, tuan-tuan, ni orang jadi miskin, ya, tak ada kerja, kan? Berapa ramai kita lihat asatizah kita, ya, guru-guru, ustaz-ustaz kita, ya, tuan-tuan. Yang ustaz-ustaz kita ni ada dua, satu yang ada kerja, bergaji tetap, berkhidmat dengan organisasi, jabatan, contoh JAKIM dan sebagainya, kan? So dia ada gaji yang tetap lah. So makna macam orang lain yang bergaji tetap, bila berlaku COVID-19 ni mereka tak ada masalah. Tapi ada satu lagi kelompok ustaz-ustaz kita yang tak ada kerja tetap,
Dia tak terikat dengan mana-mana organisasi atau jabatan, dia freelance. Dia hanya mengharapkan makna kehidupan dia kuliah, ceramah, kan? So bila kuliah stop, ceramah stop, tuan-tuan, apa berlaku? Terputus pendapatannya. Berapa ramai ustaz-ustaz kita jadi asnaf, termasuk dalam golongan asnaf, terpaksa dibantu dan ditolong. Cuma ustaz-ustaz kita ni dia tak adalah maknanya meminta-minta. Ni kita lah maknanya yang faham, yang nampak, yang lihat, kan? Kita kena bantu. Sebab itu kita tubuhkan satu persatuan, Persatuan Kebajikan Asatizah Malaysia. Kita cuba bantu melihat ustaz-ustaz kita ni yang mana dalam keadaan kritikal, kita tolong. Kebanyakan ustaz-ustaz kita ni pula isteri tak bekerja. Biasanya isteri tak bekerja, dia nak bayar rumah, sewa, semua, kan, bila Covid ni, tuan-tuan. Tapi alhamdulillah sekarang dah mula, kita di wilayah Selangor dapat dah mula start balik kuliah, alhamdulillah. Jadi maknanya bila kita tiba-tiba asbab Covid-19 ni berubah jadi miskin, jadi susah, ini ujian. Jadi ujian tak pernah salah. Yang salah cara kita menjawab ujian tu. Yang salah cara kita menjawab. Macam mana kita beradaptasi dengan ujian itu. So kalau satu orang itu Allah uji kemiskinan, dengan kemiskinan tadi dia bertambah jauh daripada Allah, dia tak puas hati dengan Allah, dia protes Allah dalam berbagai bentuk, tak nak salat, tak nak apa, bahkan buat maksiat pula, tuan-tuan, na'udzubillah. Maknanya dia orang yang maknanya yang gagal dengan ujian kemiskinan. Tapi kalau dia miskin, dengan kemiskinan tadi dia bertambah dekat dengan Allah, bertambah hebat iman, amal dan takwanya, Masya Allah. Dia meningkatkan lagi sabar, syukur dan redanya kepada Allah dalam suasana dia miskin tadi. Subhanallah, dia berjaya. Dia orang miskin yang berjaya. Jadi kita kiaskanlah, tuan-tuan, dalam kehidupan kita. Berharta tak berharta, berpangkat tak berpangkat, berkurusan tak kurus, ini semua ujian. Jadi yang jelas kita lihat dalam apa situasi dan kondisi kita diuji oleh Allah. Dan dalam satu perspektif yang lain, kita lihat bila Allah letak mati dulu, Allah letak mati dulu kemudian baru hidup. Jadi maknanya mati itu sepatutnya menjadi alat untuk drive kita, untuk menolak kita, supaya kita menggunakan hidup itu dengan baik, menggunakan kehidupan itu dengan baik dan betul, sesuai dengan mengapa dan kenapa Allah jadikan kita dekat dunia ni, mengapa Allah hantar kita kat dunia ni, kan? Maknanya kita kena balik kepada asas ini. Kita kena sibukkan diri kita dengan menjadikan mati sebagai sumber motivasi ke arah untuk kita fulfill, untuk kita memenuhi peranan tanggungjawab yang telah diamanahkan oleh Allah SWT ke atas kita. Allahu Akbar. Dan di hujungnya apa, tuan-tuan? Ayyukum ahsanu amala. Jadi yang Allah nak lihat kita ni adalah yang ahsan, yang terbaik apanya? Amal. Yang terbaik amal. Ini dalam apa keadaan kita, kaya, miskin, sihat, sakit, tua, muda, sempurna, cacat, apa saja profession kita, sama ada kita seorang ibu, seorang ayah, sama ada kita seorang abang, kakak, adik, suami, isteri, sama ada kita seorang raja, rakyat, menteri, sama ada kita satu orang pekerja, tak kira siapa kita, tuan-tuan, ya, kita perlu lihat bagaimana dalam apa saja situasi dan kondisi kita, peranan, profession kita, kita perlu sentiasa berusaha ke arah ahsanu amala. Sebab itu Allah beri kita akal. Dengan akal ini Allah beri kita freedom of choice. Allah beri kita kebebasan untuk membuat pilihan. So kita kena pilih, sama ada kita nak berbuat yang betul atau yang salah, kita nak buat yang hak atau yang batil, yang membawa kita kepada keredaan Allah atau kemurkaan Allah, sama ada kita nak bawa diri kita ke syurga atau ke neraka, through our daily amal. Jadi kalau kita pilih nak ke syurga, kita pilih nak mendapat redha Allah, kita pilih untuk jadi insan yang bertakwa, maka kita perlu ke arah ahsanu amal. Dalam satu masa ada banyak amal, maka kita kena pilih yang ahsan, yang mana satu amal yang terbaik
Amal yang terbaik. Ada banyak amal yang baik, kita pilih yang terbaik, yang Allah, mana yang Allah suka. Yang mana yang Allah suka. Yang mana yang Allah paling suka, itu kita dahulukan. Baik. Maksud atau tujuan Allah menciptakan jin dan manusia adalah semata-mata beribadat kepadanya. Jadi pengarang menegaskan ini perkara pentinglah untuk sama-sama kita macam mana kita nak mengisi kehidupan ini supaya kita selamat, supaya kita berjaya di hadapan Allah. Maka kita ingat Allah tegaskan, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Balik pada asas ini, tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadat kepada. Jadi makna ini merupakan asas yang penting untuk sama-sama kita faham, untuk sama-sama kita hayati dan terjemahkan dalam kehidupan. Jadi maksud atau tujuan Allah menciptakan jin dan manusia adalah untuk semata-mata beribadat kepadanya. Sebab itu bila kita baca Fatihah, dalam surah Al-Fatihah itu tuan-tuan, rukun qauli Al-Fatihah ni maknanya kita kena baca. Tak baca tak sah salat kita. Jadi antara ayat yang penting yang diulang-ulang dalam Fatihah itu yang kita baca, iyyaka na'budu. Ini penting kita, walaupun dia pendek je. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi iyyaka hanya kepada engkau, hanya kepada ka di situ maknanya kembalinya kepada Allah. Iyyaka hanya kepada engkau. Na'budu, kami sembah, kami mengabdikan diri. Jadi kita adalah, maknanya kita ini adalah sebagai manusia, kita adalah hamba Allah. Jadi sebagai hamba Allah, kita akan senantiasa tunduk dan patuh kepada Allah. Kita kena senantiasa memainkan peranan kita dalam rangka untuk memperkemaskan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksud atau tujuan Allah menciptakan jin dan manusia semata-mata untuk beribadat kepadanya. Maknanya bagaimana seluruh kehidupan kita ini akhirnya menjadi asbab untuk kita menterjemahkan ketundukan kita kepada Allah. Sebab itu kita kena faham Islam ni berbeza dengan agama-agama yang lain lah. Sebab itu Islam ni dia bukan religion, tuan-tuan. Islam bukan religion. Kerana religion, kefahaman orang-orang barat, dia hanya melihat religion itu hanya ada dalam tempat-tempat yang tertentu. Paling kurang mereka lihat religion pertama ada dalam urusan sembahyang, nak menyembah Tuhan macam mana, macam mana kaedah tata cara dia. Tapi di luar sembahyang, pada mereka tidak ada connection dengan agama. Kedua, rumah sembahyang. Kalau orang Kristian masuk gereja, orang India masuk kuil, orang Cina masuk tokong. So pada mereka di situ ada religion, ada adab, ada kaedah, ada tata cara yang mereka kena jaga. Di luar daripada rumah sembahyang, pada mereka tidak ada agama, tidak ada connection dengan religion. Ketiga, bila mereka nak berkahwin, mereka akan rujuk bagaimana cara agama, rujuk sami mereka, rujuk padri mereka. Kemudian yang keempat, mati. Bila mati, macam nak urus cara agama, cara religion. Islam dia bukan religion. Sebab Islam bukan hanya dalam urusan sembahyang, Islam bukan hanya dalam rumah sembahyang, dalam masjid, dalam surau saja. Islam bukan hanya waktu berkahwin, waktu menikah saja. Islam bukan hanya waktu mati saja, kan? Sebab itu Islam adalah a complete and comprehensive way of life, kan? Islam adalah cara hidup.
Maknanya kita kena bawa Islam ini dalam setiap saat dari kehidupan kita. Bila kita terjemahkan kehidupan kita selari dengan Islam, maka jadilah ibadah. Ya kan? Bila kita lakukan bertolak belakang daripada apa yang ditunjuk oleh Islam, maka dia tak jadi ibadah. Ya, sebab itu apa yang kita lakukan dalam hidup ini, dalam 24 jam kehidupan kita, perlulah kita pastikan ianya selari dengan Islam, dengan apa yang Allah kehendaki. Aslim taslam. Islamlah kamu, niscaya kamu akan selamat. Jadi kita perlu terjemahkan ketundukan, kepatuhan kita. Apa makna Islam, tuan-tuan? Penyerahan diri secara total kepada Allah. Bila? Dalam setiap masa dan keadaan. 24 jam kehidupan kita perlu kita letakkan dalam kerangka ubudiyah, dalam kerangka ketundukan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita lihat penting, ini asas basic yang penting. Sebab itu orang cakap B2B, back to basic. Jadi kita kadang-kadang cakap tinggi-tinggi, tuan-tuan, benda yang hebat-hebat, besar-besar, tetapi kadang-kadang benda yang asas ini kita tak jaga. Sedangkan yang asas ini adalah foundation. Kita buat bangunan yang tinggi, lagi tinggi bangunan, lagi dalam foundation yang kita kena siapkan, lagi mantap foundation yang kita kena lakukan. Sebab itu kita lihat ini asas yang penting lah, kefahaman yang penting, di mana siapa kita? Kita adalah hamba Allah. So untuk apa kita dekat dunia ni? Untuk mengabdikan diri kepada Allah, memastikan setiap saat kehidupan kita sumber untuk kita menterjemahkan ubudiyah kita, ketaatan kita, ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala rupa bentuk kenikmatan dan kesenangan yang ada ini hanya bertujuan sebagai untuk diambil faedah daripadanya untuk keperluan, dan selebihnya tersimpan dalam khazanah Allah atas maksud dapat manfaat kebaikan di akhirat. Jadi kehidupan kita di dunia kita kena jelas yang mana satu alat, yang mana satu matlamat. Kan hari ini kita lihat ramai manusia telah keliru tentang dua perkara ini. Kehidupan kita seperti kapal dan air. Kapal tak boleh berlayar kalau tak ada air, tapi air tak boleh masuk dalam kapal. Kalau air masuk dalam kapal, kapal akan tenggelam. Jadi kita ibaratnya kapal, dunia ini adalah air. Mana kapal perlu kepada air, kita perlu kepada dunia, perlu. Tetapi sebatas necessity of our life, sebatas keperluan hidup, bukan tujuan hidup. Sebatas alat untuk hidup, bukan maksud hidup. Jadi apakah maksud hidup kita? Kapal akan gunakan air sebagai alat untuk sampai ke pantai. Jadi pantai adalah maksud kepada kapal, tujuan kepada kapal. Jadi kita, tuan-tuan, kita gunakan dunia sebagai alat untuk sampaikan kita kepada maksud kehidupan kita, iaitu akhirat. Sebagaimana kita boleh sampai ke pantai akhirat dengan selamat. Mengapa perlu usahakan dengan selamat? Sebab di sana ada dua pelabuhan, syurga, neraka. So dunia boleh menjadi asbab untuk kita sampai ke pelabuhan syurga. Tetapi kalau kita tidak berhati-hati, dunia boleh jadi asbab untuk kita sampai ke pelabuhan neraka. Jadi sebab itu kita kena memastikan bagaimana dunia ini kita jadikan sebagai tools, sebagai alat, sebagai mekanisme untuk sampaikan kita ke pantai syurga dengan selamat, ke pelabuhan syurga dengan selamat, bukan ke pelabuhan neraka. Allahu Akbar. Sebab itu, tuan-tuan, bila kita lihat perjalanan hidup kita ini, maka penting untuk kita lihat kehidupan kita di dunia ini sangat-sangat penting, kerana dia menjadi asbab akhirnya bagaimana kita dalam kehidupan yang satu lagi nanti. Macam mana kita di alam barzah, macam mana kita di padang mahsyar, macam mana kita di titian sirat, hatta syurgakah kita, nerakakah kita, ianya berkadar terus dengan bagaimanakah kehidupan kita, bagaimanakah kehidupan yang kita corakkan, yang kita bentuk sewaktu kita hidup di atas dunia ini.
Jadi segala rupa bentuk kenikmatan dan kesenangan yang ada hanya bertujuan sebagai diambil faedah daripadanya untuk keperluan, dan selebihnya tersimpan dalam khazanah Allah atas maksud dapat manfaat kebaikan di akhirat. Jadi kita kena lihat bagaimana seluruh kehidupan kita ini kita manfaatkan untuk membina akhirat kita. Jadi hari ini kadang-kadang kita pisahkan, ini dunia, ini akhirat. Kita bacakan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi ada orang keliru, tuan-tuan, dia melihat ada dua benda kat sini, ada dua perkara. Jadi kita kena lihat sebenarnya bagaimana kehidupan kita ni 24 jam kehidupan kita ni 100% menjadi akhirat. Bila Allah kata, bila Allah didik kita, Allah ajar kita dengan doa tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah, kan? Hasanah fid dunya. Jadi hasanah fid dunya itu apa maksudnya? Bukan maksud rumah besar, bukan maksud kereta mewah, bukan maksud harta melimpah ruah. Maknanya orang yang miskin, itu orang yang tak dapat hasanah fi dunia. Orang yang tak ada pangkat, tak ada kerja, itu orang tak dapat hasanah fi dunia. Bukan begitu, kan? Maksud hasanah fi dunia ni adalah dalam apa keadaan kita, kita mampu membina ketaatan, ketundukan kita kepada Allah. Satu orang yang kaya, dia mampu taat pada Allah, maka dia orang kaya yang mendapat hasanah fi dunia. Tapi kalau satu orang kaya, kekayaannya melimpah ruah dan dia tidak taat kepada Allah, maka dia orang kaya yang tidak dapat hasanah fi dunia. Satu orang miskin, dia miskin tapi dia mampu taat pada Allah, maka dia orang miskin yang dapat hasanah fi dunia. Tapi kalau dia dalam miskin, tak taat pada Allah, bermakna dia tak dapat hasanah fi dunia. Jadi bermaksud dalam apa situasi dan kondisi kita, kita perlu membina ketundukan, ketaatan, mengabdi kepada Allah. Maka bila itu berlaku, maka kita berada dalam hasanah fi dunia. Tuan-tuan nak masuk isyak ke? Nak azan dulu? Terus ke macam mana ni? Belum isyak lagi? Okey. Jadi sebab itu penting, tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian, untuk kita jelas tentang perkara ini. Di mana kita kena lihat bahawa bagaimana 24 jam kehidupan ini dalam keadaan kita taat pada Allah. Maknanya 24 jam kehidupan kita ini menjadi akhirat, walaupun zahirnya dunia. Walaupun zahir kita bekerja, keluar pagi balik petang, kan? Nampak kita bekerja membanting tulang, berpeluh dan sebagainya, ya. Masya Allah, adik ipar saya seorang, dia bawa lori, tuan-tuan, cari rezeki dengan membawa lori, ambil barang, hantar barang. So baru ni, tuan-tuan, Allah uji dia, dia nak betulkan apa, kain canvas tu, tak macam mana dia telah jatuh dan besi cucuk, maknanya masuk perut dia, cuma sikit lagi nak kena usus lah. Yalah, mencari rezeki, kan? Susah payah, kan? Untuk anak isteri. Macam kita semua, masing kita bekerja, kan? Jadi jangan kita ingat ini dunia. No, kita akan jadikan ini akhirat. Jadikan dia akhirat. Sebab satu orang yang keluar rumah dengan niat cari rezeki yang halal, yang bersih, yang berkat, maka dia dikira berada pada jalan Allah, kan? Kalau dia mati, dia mati syahid, tuan-tuan. Subhanallah, bukan na'udzubillah, subhanallah, kan? Jadi maknanya kita kena lihat walaupun zahir dunia, tapi bila kita betulkan niat kita, tujuan kita, maksud kita, dia akan jadi ibadah, dia akan jadi sumber pahala. Jadi sebab itu kita kena jadikan dunia akhirat, dan jadikan akhirat akhirat. Sebab kalau kita tak berhati-hati, akhirat boleh jadi dunia. Ini yang kita takut, akhirat boleh jadi dunia. Kita lihat contoh saya ceramah ni, saya kuliah kat sini. Kalau saya datang sini sebab saya nak duit, nak dapat envelope, itu niat saya, habislah, tuan-tuan. Dapatlah dunia tu, dapatlah dunia, akhirat jadi dunia akhirnya. Jadi maknanya kita kena betulkan. Jadi pastikan akhirat akhirat, dunia jadikan akhirat.
Jangan dunia jadi dunia, akhirat pun jadi dunia. Na'udzubillah, rugi kita. Jadi dan apa keadaan kita kena pastikan kita ni hamba Allah, melihat bagaimana seluruh spektrum kehidupan kita menjadi medan, menjadi hamparan sajadah untuk bina akhirat walaupun zahirnya dunia. Semoga Allah beri kita kekuatan ke arah. Kita beri laluan untuk azan insya-Allah. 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 Boleh azan dulu insya-Allah. Sayyidina kita. Assalamualaikum. InsyaAllah tuan-tuan kita sambung sikit ya. Kita melihat tajuk besar ini, maksud dihantar ini sangat penting. Cuma kita perlu memperbetulkan kefahaman kita juga. Sebab hari ini bila kita tanya kepada orang Islam, what is your primary duty as a Muslim? What is your primary duty as a Muslim? Apakah tugas anda sebagai seorang Islam? Jadi rata-rata akan berkata tugas kami adalah beribadat. Balik pada ayat tadi kan. Dan ini merupakan satu kekeliruan besar yang sedang melanda umat Islam yang kita kena perbetulkan semula. Di mana titik kekeliruannya? Kalau kita lihat tadi, ayat tadi Allah kata apa? Wa ma khalaqtu jinna wal insa. Tidak aku lahirkan jin dan manusia. Allah tak kata wa ma khalaqtu jinna wal muslim. Tidak aku jadikan jin dan orang Islam. Jadi Allah kata tidak aku jadikan jin dan manusia. Maknanya tugas untuk ibadah ini tugas yang Allah amkan kepada seluruh manusia. Siapakah manusia tuan-tuan? Manusia itu bukan kita saja. Orang yang duduk di kutub yang kita panggil orang Eskimo, mereka juga manusia. Maknanya mereka juga perlu beribadah kepada Allah. Orang yang tinggal dalam hutan yang kita panggil orang asli, mereka juga manusia. Mereka juga perlu beribadah kepada Allah. Jadi kita lihat ini yang Allah tegaskan dalam Al-Quran, ya ayyuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, kata Allah, u'budu, beribadatlah kepada Tuhan yang telah menjadikan kamu. Maknanya tugas untuk beribadah adalah tugas yang Allah amkan kepada seluruh manusia. Jadi manusia itu bukan kita sahaja. Jadi kita kena faham bahawa bagaimana manusia ni faham mereka perlu beribadah, maka Allah hantar Rasul. Rasul telah bergerak kepada manusia untuk memberitahu manusia supaya mereka faham tentang siapa mereka, mengapa mereka berada dekat dunia, untuk apa dan ke mana mereka sepatutnya fokus akhirnya, tempat akhir mereka, ya. Jadi sekarang ini kita lihat tidak ada Rasul. Nabi kita Muhammad Rasul yang terakhir. Jadi siapakah yang sepatutnya menyambung kerja Nabi ini? Yang menyambung fikir risau Nabi. Apakah fikir risau Nabi? Bagaimana seluruh manusia di seluruh muka bumi sampai kiamat boleh masuk syurga, tuan-tuan. Jadi Rasul dah tak ada. Maka sebenarnya inilah peranan kita sebagai orang Islam. Jadi maknanya kita ada, pertama tugas kita sebagai manusia lah. Sebagai manusia, yes, we have to worship Allah. Kita kena beribadat pada Allah. Tetapi tugas yang kedua, kita adalah orang Islam. Maka sebagai orang Islam, kita perlu lihat bagaimana orang lain juga boleh beribadah kepada Allah. Ku anfusakum wa ahlikum nara, kan? Hendaklah kamu pertama selamatkan diri kamu. Kita kena pastikan kita hamba Allah yang sebenar, beribadah, mentaati diri kepada Allah, bina akhirat kita dengan baik. Pertama kita, ya betul. Tetapi dalam masa yang sama kita kena lihat pula ku anfusikum wa ahlikum, dan ahli kamu. Pertama kita kena usaha diri kita untuk selamat neraka.
dengan ibadah, taat dan sebagainya. Tetapi yang berikutnya Allah perintahkan kita selamatkan diri kita dan juga ahli. Ulama tafsir terangkan ahli ada 3. Pertama, ahlul bait, maknanya kaum keluarga kita, kaum kerabat kita, anak-anak, adik-beradik, isteri, suami kita semua kan, sepupu sepapat kita. Kita nak memberi hidayah ni, kita kena lihat bagaimana mereka juga boleh dapat hidayah. Macam mana mereka boleh dapat juga ketumbukan ketaatan kepada Allah. Yang kedua, ahlul qaryah, yang tinggal setaman dengan kita, sekampung dengan kita, yang bekerja organisasi dengan kita. Kita lihat mereka jauh daripada Allah, leka lalai dengan dosa dan maksiat kan. Jadi kita kena lihat bagaimana mereka juga dapat diajak dengan penuh kasih sayang, supaya mereka dapat taat pada Allah. Dan yang ketiga adalah ahlun nas, manusia sejagat. Yang kita lihat berapa ramai manusia yang kita lihat mati tanpa iman hari ini, mati tanpa Islam, tuan-tuan. Mereka yang mati tanpa iman, tanpa Islam akan kekal dalam neraka, na'udzubillah. Sebab itu kita kena ada kefahaman yang jelas tentang peranan dan tanggungjawab kita. Pertama, yes, kita sebagai manusia, kita kena beribadat kepada Allah. Dan yang kedua, kita adalah orang Islam, kita kena pastikan bagaimana manusia lain boleh juga beribadah kepada Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Kan, untuk boleh kita declare innani minal muslimin, saya orang Islam, ada 2 perkara kita kena tunaikan. Pertama, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Pertama adalah kita perlu bangunkan kerja Nabi, kerja Rasul. Rasul kita Rasul terakhir, tuan-tuan. So apakah tugas yang kita sambung? Itu dakwah. Ad'u ila Allah, call people toward Allah, ajak manusia kepada Allah dengan kasih sayang, dengan bijaksana, bukan dengan tengking, herdik, maki, hamun, sumpah, seranah dan sebagainya. Dan yang kedua, wa'amila salihah, beramal dengan amal salih. Yang kedua adalah ibadah. Jadi dakwah plus dengan ibadah equal to wa qala innani minal muslimin. Untuk boleh kita declare I am Muslim, kita kena sempurnakan 2 perkara besar ini, dakwah dan ibadah. Jadi bila kita nak membetulkan baki hayat kita, bukan hanya kita fokus kepada ibadah, jaga salat, bangun malam, Quran dan sebagainya, tapi dalam masa yang sama kita lihat bagaimana orang lain juga dapat kita ajak sama untuk membina akhirat. Jadi mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan, kemampuan untuk kita mendapat kefahaman yang benar, untuk kita guna balik dalam menelusuri baki hayat kita, menyempurnakan 2 peranan besar ini, tuan-tuan, iaitu ibadah dan juga dakwah. Semoga Allah beri kita kekuatan ke arah itu. Saya kira untuk malam ni demikian saja. Semoga Allah beri kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang dengannya menyebabkan kita bertambah dekat dengan Allah, bukan bertambah jauh daripada Allah. Tuan-tuan, kalau ada salah silap saya mohon maaf. Semoga jumpa lagi insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga. Kalau ada 1-2 soalan kita raikan kalau ada. Ada? Tak ada ya? InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilmi, hiasilah kami dengan adab budi pekerti yang baik, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan takwa, wa jamilna bil afiyah, cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah kurniakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripadamu. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum.